Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita mengetahui tentang konsep ibadat dan jenis hukum dalam agama Islam. Sebelum itu, kami akan memperkenalkan diri. Nama saya Lia. Nama saya Naraina. Mari kita lihat satu persatu konsep ibadat dan jenis hukum dalam agama Islam. Secara bahasa, ibadat bermaksud tunduk, patuh, dan merendah diri. Manakala dari segi istilah syarak, ibadat ialah segala perbuatan dan perkataan sama ada yang zahir maupun batin yang disukai dan diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, wajib dan fardu. Hukum wajib, perkara yang diperintahkan oleh Allah dan mesti dilakukan. Jika buat dapat pahala, jika tinggal dengan sengaja berdosa. Contohnya, sholat 5 waktu, puasa Ramadan, dan menutup aurat. Kedua, hukum sunat. Perkara yang disuruh buat tetapi tidak wajib, jika buat dapat pahala, jika tinggal tidak berdosa. Contohnya, sholat duha, puasa Isnin Kamis, dan bersedekah. Ketiga, hukum haram. Perkara yang dilarang sama sekali oleh Allah, jika tinggal dapat pahala, jika buat berdosa. Contohnya, mencuri, minum arak, menipu, dan memfitnah. Sepadan haram ini penting untuk mendidik kita menjadi manusia berdisiplin dan tidak menzalimi hak orang lain. Keempat, hukum makruh. Perkara yang dibenci oleh Allah dan digalakkan untuk ditinggalkan. Jika tinggal dapat pahala, jika buat tidak berdosa tetapi Allah tidak suka. Contohnya, membazir, tidur selepas sholat subuh tanpa sebab, atau makan bawang sebelum ke masjid. Larangan membazir ini secara tidak langsung mendidik kita tentang gaya hidup yang mampan dan bertanggung jawab terhadap sumber alam di sekeliling kita. Kelima, hukum harus. Perkara yang bebas dilakukan, buat atau tidak, kedua-duanya tidak diberikan pahala maupun dosa. Contohnya, makan nasi, tidur, atau berjalan-jalan. Perkara harus ini boleh bertukar menjadi ibadah dan pahala jika kita betulkan niat karena Allah. Sebagai tambahan, kami akan menerangkan tentang maksud ibadat dalam agama Islam. Ramai dalam kalangan masyarakat memahami konsep ibadat hanya dari sudut luaran, yaitu melalui takrifan bahasa, tunduk dan patuh, serta istilahnya melakukan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Walau bagaimanapun, hakikat ibadat dalam agama Islam punya dimensi yang jauh lebih luas, bersistem dan dinamik. Ibadat bukan sekedar ritual mingguan atau tahunan. Sebaliknya, ia merupakan satu kerangka komprehensif yang berhubungan setiap detik kehidupan seorang muslim dengan penciptanya. Untuk memahami ibadat secara holistik, seorang itu perlu meneliti syarat sah menerima, penjelasan struktur hukum, serta skop pelaksanaannya dalam kehidupan seharian. Dari sudut teknologi, sesuatu amalan tidak dikira sebagai ibadat yang sah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan ia memenuhi dua syarat utama yang ketat. Syarat pertama ialah ikhlas, yaitu membersihkan niat daripada sembarang unsur syirik, riya. Adakah ibadat kita selama ini hanya terhad di masjid? Atau kita sudah berjaya menjadikan keseluruhan rutin hidup sebagai ibadat? Yang kurang itu dari kelemahan kita sendiri, dan yang baik itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu saja dari kami. Sekian, terima kasih.